Thank you.
nanti apa panas nanti. Bawa sini, bawa sini, bawa sini. Angkat jadah. Betul tak yang pegang? Boleh depan dia behave sekarang. Ya, memang behave dia. Jom. Ya, jom sembang kau. Betul. Tekut. Panas. Ya, hilang. Sini kamu. Tidak panas tak? Kunci. Dia tak nampak. Jom, jom, jom sembang dulu guys, jom. Luar ke mana? Panas. Jom. Jom, panas. Kam, kam, kam. Assalamualaikum. Amai nak tumbang tinggal itu, tumbang beri kau mana tumbang aku, tinggal itu kan? Tadi. Jangan simpan bos, ah. Jangan simpan, jangan tahan. Bos take bos apa? Oi, show them. Show them biar macam mana kita main. Betul tak? Right? Eh, kita punya bola. Kalau mau main kita pegang bola. Right? Even kalau defend pun try. Eh, defend discipline bos. Cek, kalau kawan slow panggil dah. Cover dah. Panggil. Cover each other. Cover each other. Right? Kita ada solid tackle sini, kamu boleh semua boleh tackle sini. Hey, first tackle, first tackle, boys. First tackle. Ambil. Kamu boleh sih. Hey, get the ball, kamu hit hit. Okay, kita ada play maker sini, kita ada boleh lead, semua boleh lead masing-masing. Hey, kita tekap, tekap. Eh, hey, suara dalam padang, yang siap. Mistake sikit tak ada hal. Bukan gol padah aja. Okay. Mistake buat, mistake sikit tak ada hal. Balas balik dengan benda yang kau buat salah. Itu. Boleh. Boleh. Good. Yang orang tengah cakap dengan orang sebelah kiri, cakap dengan orang sebelah kanan. Bagi tahu, come on boys, together, together. Bola siapa, who's ball, I'm kita with you dulu, kita main. Terus bercakap, okay? Yeah. Dari kick off, kita terus on terus, yeah, sampai ada whistle baru kita berhenti. Yap, come on boys, okay. Come on. Go. Hello. Depan ni kita chase, depan kamera. Come on, boys, let's go!